Nama saya Syahrul Nizam bin Zulkifli. Saya merupakan seorang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Jumaat, Port Dickson, seorang guru sejarah tingkatan 2. Pada hari ini, saya telah mengajarkan topik perjuangan rakyat tempatan untuk mengembalikan kedaulatan bangsa. Saya telah menggunakan pendekatan ICT dan juga penggunaan IT map di dalam pengajaran. Saya juga pada peringkat permulaannya telah menggunakan kaedah untuk mendefinisikan perkataan untuk merangsang pemikiran pelajar. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan meneruskan sesi pembelajaran kita yang seterusnya, iaitu perjuangan rakyat tempatan mengembalikan kedaulatan bangsa. Baiklah, sebelum saya meneruskan lagi, saya ingin membuka minda anda semua dengan memberi satu perkataan, iaitu perkataan penentangan. Apakah yang anda faham mengenai perkataan ini? Ada pelajar yang ingin mencuba? Ya, silakan Kishan Rush. Menentang musuh. Baik, terima kasih. Kishan Rush memberikan definisinya, menentang musuh. Boleh saya dapat pendapat yang kedua? Penentangan bermaksud menentang sesuatu benda yang kita tidak suka. Terima kasih, Syarul. Tetapi apakah definisi sebenar yang boleh kita ambil daripada perkataan penentangan mengikut konteks tajuk yang akan kita belajar pada hari ini? Baiklah, apa yang dapat lihat di skrin sekarang ialah beberapa definisi yang boleh kita buat berdasarkan perkataan penentangan. Jadi saya minta pelajar Kok Zeng untuk membacakan definisi yang pertama berkenaan perkataan penentangan. Menentang penjajah yang ingin menakluki. Terima kasih Kok Zeng. Menentang penjajah yang ingin menakluki tanah air. Baik, seterusnya, apa yang anda dapat lihat di skrin ini, penentangan juga merupakan tindakan seseorang individu membantah. Jadi apabila kita tidak suka kepada sesuatu perkara, kita akan menentang. Jadi seterusnya, apabila seseorang itu melakukan tindakan membantah, maka wujudlah pertempuran, pergaduhan, perselisihan, faham. Kemudian, pada peringkat kedua, saya telah memilih beberapa orang pelajar untuk tampil ke hadapan untuk membuat pembentangan. Tugas telah saya berikan lebih awal sebelum saya memulakan sesi pembelajaran. Jadi pelajar boleh menggunakan sendiri kaedah yang mereka tahu untuk membentangkan kerja kumpulan mereka. Jadi ada antara mereka telah menggunakan pendekatan ICT, ada juga yang masih menggunakan kaedah tradisional. Baiklah, nampaknya anda telah pun mengetahui definisi bagi perkataan penentangan. Seterusnya, saya akan menyebut beberapa orang tokoh tempatan yang telah bangkit berjuang untuk menentang penjajah di dalam negara kita. Antara tokoh-tokoh yang pernah berjuang menentang musuh di negara kita, Tok Janggut, Dol Saed, Datuk Maharaja Lela, An Tanom, Rentap, Datuk Bahaman dan beberapa orang lagi yang telah berjuang menentang musuh berhabis-habisan. Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk menunjukkan kepada anda apakah soalan untuk anda memudahkan cara bagi tujuan pembentangan. Seperti yang anda lihat di skrin di hadapan, siapakah rakyat tempatan yang bangkit menentang penjajahan British? Saya ingin menjemput kumpulan yang pertama, iaitu kumpulan Rentap, untuk membentangkan hasil kumpulan mereka. Dipersilakan. Salam sejahtera kepada guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Hari ini kumpulan saya membentangkan tentang Rentak Wira Sarawak Hagi Hidup Agi Nyelapan. Bayarta Rentak Wira Sarawak ialah nama sebenar Libak, maksudnya pengoncang dunia. Hasil dari Ulu Skrang, beliau ketua orang Iban. Beliau digelar Raja Darat. Sebab penentangan ialah Brook menganggap orang Iban sebagai lanut. Brook membina kubu di Nanga Skrang. Brook menghapuskan pentempatan orang Iban di Sungai Skrang. James Brook meluaskan kuasanya di sepanjang Sungai Skrang. Pentadbiran Brook mengubah tradisi Iban.
Slogan Rentap Wira Sarwa ialah Agi Hidup Agi Melawan. Slogan itu bermaksud selagi hidup selagi itulah berjuang. Hari ini kumpulan kita akan membentangkan toko yang bernama Antano. Faktor-faktor melarang membuka tanah baru seperti hak mereka di Cirebon apabila SPUB telah melarang mereka membuka tanah baru. Mengenakan cukai yang membebankan. SPUB telah mengenakan berbagai cukai yang membebankan mereka. Mencerobohi kawasan hutan. SPUB menceroboh hutan untuk pembinaan. Peristiwa pada bulan Februari 1915, Antanom membakar bangunan kerajaan di persaingan. Pada bulan Mei 1915, Antanom memimpin 600 orang buruh menyerang pejabat pentadbiran di Rundum telah musnah. Pada bulan April 1915, 400 orang tentera SPUB menyerang kubu pertahanan Antanom di Sungai Selangit. Baik, saya betulkan. Tuan Zeng, ini adalah bulan Mac, bukan bulan Mei. Untuk penilaian pula, saya telah menggunakan peta ITing. Yang pertamanya menggunakan peta buih untuk menerangkan kata adjektif bagi semangat patriotisme. Pelibatan pelajar secara berkumpulan atau berpasangan. Jadi mereka perlu berbincang bersama pasangan mereka untuk mencari jawapan. Apakah sikap-sikap ataupun sifat-sifat patriotik yang ada dalam diri mereka? Saya tak nak kamu jawab, saya akan berikan kamu lembaran. Setiap orang, jadi kamu boleh ambil seorang satu. Tolong cikgu sampaikan kepada belakang. Okay. Itu adalah merupakan contoh peta buih untuk menerangkan kata sifat yang ada pada seorang pahlawan. Baik, di tengah-tengahnya itu, cikgu dah berikan kepada kamu semangat patriotik yang ada dalam diri pahlawan tempatan. Jadi secara berpasangan, kamu diminta untuk berbincang apakah lagi contoh-contoh semangat patriotisme yang ada dalam diri seorang pahlawan Melayu. Tanpa buang masa, saya benarkan kamu berbincang sekarang. Baiklah, ada yang boleh menyenaraikan kata adjektif ataupun kata sifat yang ada pada seorang pahlawan. Tapi apakah cadangan jawapan yang bersesuaian untuk kita isi di dalam peta buih yang berikut? Yang pertama, teguh pendirian. Jadi apa maksud pendirian? Yoga Rajan, boleh berikan maksud pendirian? Menjalankan tugas bersungguh-sungguh. Dia mesti bersungguh-sungguh. Bijak mengatur strategi. Dia boleh mengatur strategi. Antara strategi yang dibuat ialah dengan membina kubu, menyerang secara gerila. Jadi semua teknik-teknik peperangan yang digunakan itu menjadi. Yang keempat, cinta akan tanah air. Macam kawan kamu cakap tadi, sayang kepada tanah air. Dan yang terakhir iaitu cekal, merempuh musuh. Jadi diceritakan semasa penentangan Rentap, semasa dia menentang British, satu demi satu serangan berjaya ditangkis. Okay, jadi sebelum saya mengakhiri kelas kita pada hari ini, satu petikan kata hikmat iaitu perjuangan mempertahankan kedaulatan bangsa tidak akan berjaya sekiranya tidak dibantu oleh bangsa itu sendiri. Jadi saya berharap agar guru-guru di luar sana boleh menggunakan kaedah ini untuk mengajarkan subjek sejarah pada murid-murid anda. Saya berharap agar sesi pembelajaran yang terus dapat membantu perkembangan pelajar khasnya untuk membina dan merangsang pemikiran pelajar.